Entah. Oh, Black Rose. Black Rose ni budak diehard kan. Itu skor dia apa? Dia ni parau. Satu skor dulu. Ah, bunuh bunuh parah dulu please. Aku kejar lagi. Black Black Rose ni parah. Bang tadi. Oi, dah sampai gila. Headshot. Kat atas ada, atas ada. Atas tu ada. Ah, atas tu ada tadi dia lari ah. Nice. Tadi ada ni. Ada, dia. Orang lah. Dia masuk. Set, ma, set, ma. Tangga, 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 tangga. Cantik. Satu CT, ada CT, ada CT, ada CT. Ada, ada 40, tengok 40. CT ada 40, CT ada 40. Saya tengok CT sekejap. Mission accomplished. Nice. Dia buat 40 dah jadi. Bukan selalu. Bukan selalu. Tak sem. Anak lagi siap. Aduh. Dia dah masuk lah. Sabar lah. Oh, okey dah. Dia dia ni FK FK FK. Ha? FK ah. Plan dia lah. Dia cari. Ada ada. Ingat nak tipu. Ingat nak tipu. Dah ni FK okey. Tadi dia bunuh. Kau pergi, kau pergi. Aku jaga best start, aku jaga best start. Pergi, pergi, pergi. Oh iya. Last, last, last. Mission accomplished. Nice lah. Len. Nice. Nice. Serius ah tu. Eh. Aduh. Oh, dia. Okay, dia leh. Oi, aku dah hit dia kot. Apa benda? Oi, mana dia tahu? Layer ni dah. I'm clear wall lah. Mana dia? Nampak, L ada. Air 40. Eh, tepi sana ada, tepi sana ada. Ada parah dengan tu. Jauh siapa parah dia. Kan, jauh kan. Pergi B masuk sama Mai. Aku masuk kan. Aduh, kena shot. Pajang, pajang, pajang. Ada lagi, ada lagi, pajang. Tak boleh, dia tengah tempur so. Dia tengah tempur sampai apa-apa. Kantol aku ni claymore, nampak eh. Tak, tak, tak nampak, tak nampak. Alah, tu mati. Memang kena kepung kaki kanan bawah ni. Mission fail. Gagang hawau. Gila gila nak gila. Jap jap bunuh bunuh Black Rose dulu, bunuh Black Rose dulu. Seorang seorang. Bunuh dulu kita cek. Bunuh dia. Nice. Ah, apa benda sah? Dah kem ah? Kem.
Okay. Tapi dia jaga tau, Black Rose ni. Ah, ya. Tembus. Ah, aku, aku pergi B. Follow my lead. Lembak tak masuk pula. Wan, kau in depan. Ada tu, ada tu. Nice. Mana? Tunggu dia set je, tunggu dia set je. Dia kat mana? Dia kat responder. Ada ni kat aku. Mission accomplished. Nice lah. Nice lah. Ini boleh main parah tu je. Mission accomplished. Nice. Kalau kalau letak kat lab lah, kat lab lah kau letak. Kalau letak kat lab lah. Untuk lab. Aku kena, aku kena. Mana? Dia gate, dia gate, dia gate. Ah, ilah illallah belakang semua ada bang. Kai. 2A 2B aku aku ni ah. L A mid. Ah, 2A 2B satu lap. Dekat mid tu. Boleh lawan ah. Parah tu je. Ada A. Ada pintu tu, ada pintu tu. Eh dah masuk dah. Laju sial. Si baik aku kat belakang gua. Sorry wan, sorry wan. Double kill. Nah, water ni aku sempat water. Water, water, water. Nice. Fall back. Mission accomplished. Good kill. Ya, biar aku baling gas dulu. Ah, ya aku baling dulu. Ada, ada, ada. Ada mana? Ada, ada. Wan jual aku cover B. Oh B ramai, eh ramai siap. Dua orang ada kat dekat ni. Double kill. Ultra kill. Ada lagi depan kau. Dekat lori, kat lori. Kanan. Aduh. Satu lagi. Serius. Eh kau jaga B, aku jaga A. Eh? Ha. Seorang tolong aku kat B. Tak aku, tiga orang kat B lah. Tiga orang kat A. B pula dah. Allah, masuk situ pula. Siti! Alamak, eh! Wow, dua. Masuk.
Nice. Mission accomplished. Nice. Kau cakap dengan Abang Iman. Syal. Nice lah. Ha, nak siap baik ada cam lah. Ah, sekejap suruh.